Ada satu si ikan kike, badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir menitik, suka Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya nak tunjuk cara-cara kita nak buat laksa Kedah. Ada perbezaan laksa Kedah dengan laksa Penang. Laksa Kedah kita guna lebih banyak daun dan ulam-ulam seperti daun putat, daun selom, daun jangguih. Daun selom senang nak dapat kalau kita kat KL, tapi kat Pasar Subang tu daun putat dengan daun jangguih tu senang. Dan laksa Penang kita guna daun pudina dengan neneh. So kita jangan confuse. Kalau kita tak letak neneh dengan daun pudina, jangan duk nak claim kata laksa Penang. Dan kalau kita tak letak daun selom segala daun-daun tu, jangan duk nak claim laksa Kedah. Dan juga ikan yang kita gunakan tu sama. Ikan temenung, kalau kita rasa nak levy sikit, kita pakai ikan parang dan ikan sardin. Bukan sardin dalam tin, hampa ni telah ni mengkapu semua letak sardin. Dan kita tak payah letak MSG ke, perasa ke, tiga rasa. Kalau kita buat ikut resepi cara asli, laksa kita sedap, laksa kita manis, tak payah letak gula. Jadi saya nak tunjuklah cara-cara kita nak buat laksa Kedah. Kalau tuan-tuan semua mau kenal yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai. Aduhai tuan-tuan, janganlah cakap rosum. Daun inai tak berbau, daun duku bau harum, semut putih anai-anai, ya memang satu kaum. Roti prata, roti canai, asal dari tepung gandum. Yang mana dia Panjab, yang mana dia Bengali, yang mana dia pekak, yang mana dia tuli, yang mana dia gatal, yang mana dia geli, yang mana dia ramas, yang mana dia uli. Panjabi Bengali dulu sampai ke mata, pekak dan tuli memang tak dengar kata-kata, geli di telinga sememang banyak kudis buta diramas. Kita siapa kena tahu bahan-bahan yang penting ni. Ni dia. Ni ikan temenung yang saya dah rebus sama sekali dengan asam keping dan cabai kering. Ni asam dia Ni asam keping orang panggil asam gelugok. Orang Kedah panggil asam gelugok. Saya rebus sekali. Sekor ikan satu asam gelugok. Dan last sekali cabai kering. Bersih dan rebus sekali. Sekor ikan 3 cabai kering. Jadi 1:2:3 Jangan lupa depa pun ni 3 sekawan. Jadi kita ada 3 bahan penting ni. Lagi satu jangan lupa. Ayak rebusan tadi. Jangan buang Ayak ni lah nak bagi kuah kita manis. Jadi tak payahlah hampa ni macam-macam. Sikit masak letak je nama tu. Sikit masak letak 3 rasa. Sikit masak letak tak cukup rasa. Merapu semua. Okey, lepas ni saya nak blend ikan Tengok cara-cara saya nak buat ni. Kita ada ikan. Ada orang tanya saya tadi, dah lepas ambil ikan tu buanglah tulang. Masa apa nak buang tulang? Tulanglah bagi mana? Kita ni tahu. Jadi isi ni lagi saya suka letak macam seketul-seketul teh kuah laksa ni, jadi nampak macam best lah sikit. Tengok Ni siapa yang tak nampak ni pakai cermin mata Tengok kita buang. Kita ambil isi elok yang tak ada yang tak ada tulang tu. Hak lain nanti kita blend. Tulang ni lah yang bagi kuah kita ni manis. Ada ke baru ni ada sekali tu saya pergi dekat mana tak tahu, lupa ada tempat tu. Nak beli laksa kita ni nak support lah bisnes dia. Rasa laksa tu manis meleceh. Tu telefon lah dia tanya, laksa bubuh gula ke? Gula pun dia bubuh. Ajinomoto pun dia bubuh. Nasib baiklah saya tak kena tekanan jantung. Orang lah ni saya geram lah. Hampa tak boleh masak elok-elok ke? Sikit-sikit nak buat ajinomoto, sikit-sikit nak buat ajinomoto. Ni, okey. Ni dah ada isi yang kita separate Nanti mana ada tulang buang. Dan yang ni kepala dengan tulang ni yang saya akan blender. Okey, saya nak tolak ni sikit. Ni buat kerja tak boleh berlemuh roh mak marah. Kita lap sikit. Okey, ni saya nak warna blender kat sini Okey.
Blender saya baru beli ni. Tengoklah. Blend apa tulang ni dulu tau. Buah ayak. Blender kan kalau boleh kan kita beli blender yang dia punya balang ni kaca. Pasal apa? Kalau kita cuci, dia tak bau bekas apa yang kita guna. Jadi blender kita boleh guna untuk berjenah. Mahal sikit tak apa. Tapi dia boleh serba guna lah. Kalau dia punya balang ni plastik, lepas kita blend cabai, kita nak blend daun benda lain, tak, dia bau. Kita bagi cepat sikit. Sekali lagi. Selalu saya tulang ni saya blend 2 kali saja. Ni saya buang yang ni. Okey. Kuah ni hak lebih ni jangan kita buang lah. Kita letak sini. Dan kita dah ready lah nak masuk dalam saya punya periuk ni. Okey, saya nak kena tapis tau. Tengok nah. Cik-cik adik-adik oi. Masaklah Nas. Saya nak galakkan, bukanlah teruk dan sendiri kan bila kita masak ni kita rasa sedap tu kita puas hati tau. Okey. Tengok. Ni yang bagi laksa kita warna coklat tu hak merah tu sekali kita tambah cabai. Cabai janganlah duk blend sekali dengan tulang ni. Tengok ni. Tulang ni dia banyak kalsium, banyak protein, kalsium and iron lah. Okey, saya nak masuk sekali lagi tau. Tengok nah, cik-cik oi. Okey. Kali ni buah ayak sikit dah. Kali kedua jangan banyak sangat, sebab kuah cayak pula. Sikit dah. Ikan pun ada, ikan temenung pun ada 3 ekor saja hari tu pergi market. Orang semua pakat duk beli, duk tak tahu siapa lupa beli banyak sangat. Okey. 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 Kali kedua nah, saya buat 2 kali saja. Ni tengok kan dia. Tulang dia. Dua kali saja, tapi kalau kita nak bagi kata hak bekas-bekas the goodness ni ada lagi, kita tak payah guna ayak dah. Kita ambil ni, kita masuk sekali lagi. Buat begitu. Ni kuah kita pun taklah cayak sangat. Okey nah, lepas ni saya dah 2 kali saya blend nah, saya buang tulang ni. Saya letak balik isi dalam pinggan sebab saya tak blend isi ya. Saya suka isi dia kasak-kasak. Okey. Ambil blender ni. Saya ubah sini balik. Saya nak letak cabai. Tadi ingat nah, sekor ikan 3 cabai. Dan ni orang tak blender nah, kita letak balik kat sini. Saya tak guna ayak, tapi saya guna ayak rebusan ikan tadi. Guna sangat banyak ayak, ikan dah 3 kg, tak sedap lah laksa kita. Oh, ni ada tertinggal ni. Saya nak blend. Allah lupa tengok tu. Tak nyanyuk lagi dah lupa. Jangan lupa nah, saya letak ni sebiji. Itulah pakcik kita tu berapa kali dah saya duk beletiak kat dia. Pisau ni tolonglah bagi tajam. Nak makan sedap. Tengok tu. Baik satu dia ada yang tajam. Ni saya potong nah. Jangan risau ni, bawang ni saya dah cuci dah. Janganlah duk tengok kamera lama sangat. Saya potong tangan lagi. Okey. Bijinya sebab bawang ni besar Ingat nak cik, sekor ikan 3 batang cabai kering dengan 1 asam gulgok. Okey, ni dah. Tak ni. Okey, saya nak masuk dalam ni nah.
blender tu lupa. Tadi dah jadi warga emas dah tahun ni. Tahu tak saya dapat kad beli dekat apa? Pi dekat KL apa ni, bukan KL Central, pi dekat Central Market tu dapat kad orang ni tahu warga emas naik public transport 50% tau. Nanti nak balik Kedah tak payah banyak mahal sangat. Tengok ni, tak payah ayak banyak sangat. Kalau rasa aku ayak, pakai ayak rebusan ikan tadi, tak payah tambah ayak biasa nah. Okey. Tengok sikit lagi. Tengok. Tengok dah ready ni. Saya tuang dalam ni dah. Oh, ni kira tak masak lagi pun dah bau dah. So, hak bekas-bekas ni, saya guna ayak ni lah. Ayak ikan tadi. Tengok dah. Tengok dah campur tu. Tengok tu tak ada masak pun. Rona dah cantik dah. Itulah apa ni, mak saya ni dia rebus cabai kering. Tapi dia bersih dulu tau. Jangan duk masuk saja. Hampur ni memang meninggal. Semua nak buat shortcut. Tak payah duk pergi beli cabai blender. Buat sendiri. Tengok rasa tu memang sedap. Ha, tengok ni. Nampak pun dah macam best kan? Ni kira dah ready kita nak rebus kuah laksa ni tau. Tapi ada lagi bahan penting yang kita jangan lupa. Jadi kita guna 3 jenis asam nah. Asam glugok. Mana dia duk menyorok lah pula. Okey. Ni asam glugok. Asam Jawa. Ni asam Jawa apa orang nak buat paste dah ni. Ni yang aku heran ni orang pandai nak masak. Asam Jawa paste 1 sudu Jangan ambil yang ada gula nah. Ni belacan Tanjung Dawai nah. Orang Kedah dia tak makan belacan lain tau. Ni belacan Tanjung Dawai sikit je sebab belacan ni bagus. Sedap belacan ni apa? Banyak sangat kadang pun ada setengah tu kita tengok orang buat laksa kan. Jalan sebatu tu kita duk bau dah sebab belacan dia guna banyak sangat. Okey, lagi satu kita jangan lupa tau. Ni daun 3 ni. Hak yang ni daun ni daun kesum ni. Batang dia ni saya masuk dalam kuah. Okey. Hak nanti daun dia kita hias. Masuk dalam kuah. Ni lagi satu ni. Kalau tak ada buah ni, hampa tak usah duk claim lah kata ni laksa. Okey. Ni. Bunga kantan ni punya lah mahal pergi cari. Nasib baik kedai mamak ada fresh pula tu. Hari tu kedai mana tak tahu. Punya lah tak elok dia nak cas RM3 ni RM1.8 kupang macam ni. Kita ni tak payah pergi supermarket elok kita cari kedai mamak. Barang dia pun fresh murah lagi. Tengok ni batang jangan buang. Saya dah bersih nah. Kan tu belah 2. Masuk. Semua masuk. Ni orang kata masak campak ni. Kawan saya yang Farus tu dia memang masak campak. Dia masak sedap. Okey. Ni ambil sikit lagi nah. Ni hak tak elok ni. Hak tak comel ni ambil. Jangan buang. Hak yang ni nanti kita hias. Saya letak situ balik. Ni. Racik-racik. Jadi pak ngah lah pula. Okey, masuk. Masuk. Masuk dan sedikit garam. Kita boleh on api lah ni. Oh, ni satu lagi ada. Saya belah 2. Jadi kita punya herb ni satu sikit bahagian pun kita tak buang lah. Okey, ni dah ready nah. Saya nak on api ni. Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik. Kuah ni pun dah ready Saya dah rebus 40 minit nah. Api medium. Masak tak boleh nak cepat-cepat nak kalut-kalut. Okey, ni ready. Sementara tu saya nak toast laksa kita ni dengan air panas. Sebab laksa ni dah ready, dah elok dah. Kita buah air panas saja. Sementara saya buat macam tu, saya nak kemas dah sikit. Ni kena ayak kena mendidih nah. Tengok ni. Sat saja. Tu saja, cik oi. Tengok ni nah. Allahu akbar, panas. Ambil sat.
Okey. Saya letak balik tau. Tengok ni. Nampak nah? Letak balik. Laksa nak makan tu kena dah pandai-pandai. Ni kita letak. Len, letak pergi bang. Ni kita ready dah. Kita nak plating ah. Saya nak letak ni. Tengok ni law ni kan. Laksa pun dah ready punya dah elok laksa ni. Tak payah dah nak rebus macam kita zaman dulu atau buat sendiri. Nanti ada rancangan lain. Saya ajak lah macam mana kita nak buat laksa homemade tau. Macam tok-tok kita buat dulu laksa beras. Allah Akbar. Okey. Potong sikit lah. Susah lah banyak sangat. Kuah tu kita nak letak banyak. Okey. Saya nak potong bawang. Okey. Tengok ni lah. Yang ni satu je pisau tajam. Pakcik kita tu, saya duduk beletak kat dalam lama dah. Bila kita beletak, tahu dah dia buat macam mana? La, tak mau dengar macam budak telika lagi. Tapi nak makan sedap, nak makan best. Okey. Bawang jangan banyak sangat lah. Takut overwhelm tau. Okey. Okey. Sikit je bawang. Sama banyak sangat. Okey, saya ubah makan sini sikit. Susah nak nampak. Okey. Daun kesum ni, tadi batang kita letak dalam kuah kan. Daun dia saya suka. Kelai buat macam ni. Okey. Okey. Daun ni banyak lah. Kakak saya cukup suka ni. Cikgu Bencen Nok Azian tu. Dia ni kan nak abang lagi kan. Kalau laksa kakak saya ni, tak sedap boleh kata sedap. Macam tu lah. Betapa sukanya dia laksa. Dia boleh ulang. Masa kami cik-cik kan. Laksa dia makan dengan nasi. Dia makan dengan roti. Tu dia sukanya kakak saya ni laksa. Ni daun selom bukan daun Ceylon. Setengah orang kata daun Ceylon. Daun ni banyak kat Sri Lanka tau. Mereka pun buat rabu rabu nyok macam kita. Tu saya rasa kita punya masakan kan very very similar tu orang kat Sri Lanka. Sambal nyok, sambal sambal pudina semua daripada. Ni daun salad sikit. Saya tak suka salad hat berbulu tu. Saya suka salad ni. This is romaine salad. Okey, ni. Mana dia saya punya cabai Melaka? Tak tahu ni. Director tu letak kat mana? Orang tak tahu. Ni dah. Sorry. Sorry Nathan director. Jangan marah dah. Kok melawak saja. Okey, cabai ni sebab kita letaklah merah sikit. Bagi comel. Okey, tak usah banyak ngap pedas dah. Kuah dia dah sedap. Okey, saya letak balik. Ni cabai Melaka. Tak ada cabai Melaka. Tak jadi laksa Kedah lah. Cabai Melaka ni siapa pakai hijau. Hak merah tu bagi orang tahu mulut merah lah sikit. Okey. Second last ni timun. Ni saya hari tu pergi supermarket timun tak ada ni. Saya punya BFF lah bagi ni. Aisyah Ali ni. Sebab dia bagi laksa Johor. Okey nah. Ni, apa slicer ni very convenient tau. Belah ni kita buang kulit. Jangan buang lah. Nanti saya nak letak kat saya punya worm farm. Saya letak balik kat sini lah. Tengok ni tau. Belah ni kita boleh slice. Kan comel. Saya ni fussy sikit. Kalau sayur tu suka cantik. Dah lah kita masak penat. Pergi dah nampak lawa sikit. Tolak amai sikit ni. This is the main ingredient lah. Saya suka. Kalau bunga kantan. Batang tu kita masuk sini. Yang mentah tu kita potong elok. Kita nak ialah kat atas ni. Okey nah. Ni. Dah. Satu lagi. Telur. Pakcik kita tu dia suka telur 5 minit. 5 minit maksudnya. Rebus 5 minit. Lepas tu letak air sejuk. Bila kita kupas ni. Dalam tu dia duk. Orang Kedah tu duk berdene lagi. Dia quite soft and nice kan. Tapi kita tak boleh lah buat macam kita nak makan breakfast tu lembek sangat. Pakcik saya tu dia very fussy tau. Nampak aja macam tu. Mengada sungguh nak makan tu sedap-sedap selalu. Kalau dia tolong kita tu tak apa juga. Dah lah sama-sama tua. Siapa pun dia tak ada kat rumah ni. Anak-anak semua dia pergi duduk sendiri. Lepas tu nak makan macam-macam. Okey, saya letak semua dalam ni. Okey, ni ada telur. Okey, ready nak plating. Tengok nah. Ni laksa kita yang saya dah toast. Saya buat cantik-cantik. Okey. Mana ni? Okey. Kita letak kuah dulu nah. Ni. Hak cacah membualam tak payahlah sebab dah kita nak letak ni dah kan. Tengok nah. Saya rasa kuah ni saya buat hari ni dia lagi sedap pada last week ni.
Nanti telefon suruh anak bongsu saya mai. Dah tinggal mesej je kat dia. Okey, tengok ni lah. Tolak mai sikit. Okey, mula-mula kita letak daun salad. Lepas tu daun selom. Timun. Bawang. Okey. Ni. Abang panggil mulut merah ni. Then saya suka macam tu ni. Bunga kantan. Second last, asam limau nah. Jadi laksa saya ni, ni habis pula. Laksa saya ni saya letak 3 jenis asam. Masa rebus, asam geluguk. Masa buat kuah, asam jawa. Perah, asam limau. Okey, nanti sana. Tengok ni telur saya ni, tengok. Bek. Tu dia ni 5 minutes egg . Last sekali saya nak letak isi ikan temenu . Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik. Tu dia. Laksa Kedah dah ready. Suka makan si anak idik. Ikan kikik ma iloi, ikan gelama ma ilai. Kaki sakit ma iloi, pulang sama. Like, subscribe dan share. Barulah berbaloi, tidak penat saya.